Dan bersatu cuba menunggang isu kampung Sungai Baru. Tetapi yang mengejutkan sahabat semua dalam perjumpaan itu terbongkar. Akhirnya mereka tertunduk malu. Perikatan Nasional sebenarnya yang memberikan sokongan kepada pengusaha, ya tiga nama yang diberikan oleh penduduk Kampung Sungai Baru pada ketika itu yang mana semua ahli parlimen Perikatan Nasional dikatakan ada 23 atau 25 yang hadir ya dibongkar di depan mata mereka siapa yang bertanggungjawab yang memberikan sokongan kepada pengusaha untuk menyerahkan Kampung Sungai Baru menjual kalau saya tidak silap hanya 400 per square feet. Aduh, aduh. Nama yang disebut yang memberikan sokongan kepada pengusaha ini. Rina Harun. Mus Anwar Musa. Dan Sahidan Kasim. Tertunduk malu. Tuan Ibrahim. <laughs> satu yang amat-amat melucukan, nak tunggang tapi tobongkar siapa yang memberikan sokongan pada masa kerajaan PAS dan bersatu Perikatan Nasional. Jadi ini satu yang amat memalukan sahabat semua. Jadi tanpa buang masa, ayo kita dengar pencerahan padu daripada Brother Iswardi. Baru-baru ini, hmm. 23 ahli parlimen PN turun padang dengar rintihan penduduk kampung Sungai Baru. Seramai 23 ahli parlimen menziari penduduk kampung Sungai Baru susulan kontroversi pengambilan tanah kawasan itu. Kunjungan diketuai oleh Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin bertujuan mendengar sendiri taklimat dan rintihan penduduk. Program yang berlangsung jam 3 petang itu menampilkan pembentangan oleh pengurusi jawatan kursus sementara Zainab alias wakil penduduk Rafidah Ibrahim yang macam saya sebut tadi dan penyelidik hartanah Muzaffar Razman. Dan dalam ucapannya Razman memberi komitmen untuk membawa isu ini ke Dewan Rakyat. Hamzah memberi komitmen untuk memberi uh, membawa isu ini ke Dewan Rakyat sambil menyifatkan kehadiran parlimen pembangkang ikhtiar untuk jadi penyelesaian terbaik. Saya sebenarnya betul-betul keliru tentang apa yang berlaku sebenarnya. Tapi sebenarnya semasa belajar di UTM dulu, ada sebuah keluarga yang rapat dengan saya, saya lalu pergi rumah dia. Dia pun dah arwah. Jadi sebab itu ada juga sentimen perasaan untuk membantu. Jadi nak maklumkan ini bukan hanya kerja ahli parlimen. Tapi kerja kita bersama untuk memberi sokongan. Sama ada kita melalui politik atau undang, kita fikir yang lebih baik katanya. Okay. Dia kata, saya keliru ni, Hamzah kata. Saya keliru. Saya keliru. Kenapa Hamzah keliru? <laughs> Sekarang ini, tuan-tuan, saya keliru. Kenapa Hamzah keliru? Kenapa, tuan-tuan? Saya kata demikian. Isu kampung sungai baru, pihak terlibat di era perikatan nasional perlu peri penjelasan, kata Tuan Ibrahim Thurman. Ini saya setuju dengan dia. Timbalan Presiden Tuan Ibrahim Thurman berpendapat, kewajaran bagi pihak yang terlibat dengan isu pengambilan tanah di kampung sungai baru ketika pentadbiran PN, perlu memberi penjelasan. Menyifatkan pengambilan tanah sebagai isu lama, Tuan Ibrahim berkata penjelasan daripada pihak berkenaan perlu diperlukan. Ini isu lama tak lama pun, 2021 sebenarnya 2020 dah. Jadi kita ingat perlu penjelasan daripada pihak berkenaan pada waktu itu pihak berkenaan tu siapa? Sebab ini legasi yang wujud sedap bertahun-tahun sebelumnya. Tak juga. Okay, saya akan cerita legasi dia, kronologi dia. Saya sendiri secara peribadi rasa kita perlu penjelasan terhadap perkara tersebut. Apa yang berlaku dalam tempoh tersebut perlu penjelasan lanjut katanya. Okey. Saya nak cerita tuan-tuan. Ya. Kronologi Sungai Baru ni bagaimana? Apa sebenarnya yang berlaku? Okey. Apa sebenarnya yang berlaku? Okey. Kronologi dia begini ya. Kronologi dia begini. Kawasan Sungai Baru terletak di tengah-tengah Kuala Lumpur berhampiran dengan kawasan elit KLCC Kampung Baru. Terdapat dua kategori, eh. terdapat dua kategori iaitu pemilik rumah teres geran individu dan juga pemilik unit flat di BKL PPR. Itu saya rasa strata mungkin. Apa yang berlaku pada tahun 2016, ada satu cadangan yang dibuat oleh pemaju nama dia Rainy and Horn International. Zaki and Partners Sdn So, diorang ni ada bangkitkan, ada pemaju membangkitkan untuk buat pembangunan semula di Kampung Baru. Matlamatnya untuk membangun semula kawasan tersebut dengan bangunan kediaman bertingkat tinggi. Kata kata nak buat rumah rumah mahal lah kawasan tersebut. Kemudian berlaku rundingan di antara 2017 sampai 2019. So, tiga tahun berlaku rundingan. Masa itu, pemaju mengadakan satu penerangan dan rundingan untuk penduduk mendapatkan persetujuan secara sukarela. Masa itu, Tan Sri Khalid Samad adalah Menteri Wilayah. Majoriti penduduk flat. Majority penduduk flat. Kita kena ingat tadi ya, rumah tu ada rumah flat, flat dengan rumah uh, rumah teres. Okay. Majority penduduk flat bersetuju untuk pampasan yang diberikan oleh pemaju. Pemilik teres pula kebanyakannya menolak kerana pampasan nilai jauh lebih rendah daripada harga pasaran. Tiada jaminan jelas mengenai unit gantian atau nilai sebenar pampasan. So, dia tak jelas. Okeylah, lah, tak apa. Maksudnya runding lagi lah. Ada rundingan. Apa yang berlaku 2020 tuan-tuan? Kerajaan tumbang. Okay. So rundingan masa itu tak tak tamat, tak habis. Dengan uh, Khalid Samad masa itu tak habis. So 2020 kerajaan diambil alih oleh Perikatan Nasional. Perikatan Nasional pada masa itu menteri wilayahnya siapa tuan-tuan? Anwar Musa. Lepas itu Syahidan Kasim. So dalam tempoh uh, 33 bulan tu ada dua menteri wilayah. Mula-mula Anwar Musa. Lepas tu Syahidan Kasim. Apa yang berlaku ialah apabila penduduk tidak setuju secara sukarela, ini 2020, pemaju telah memohon kepada kerajaan untuk menggunakan secara paksa Akta Pengambilan Tanah menggunakan Akta Pengambilan Tanah 1960. Dan dontis pengambilan dikeluarkan oleh Pejabat Tanah dan Galian Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan ini mencetuskan bantahan kuat daripada penduduk rumah teres. Okay. So, benda ini berlaku sehingga 2021. Kita kena ingat, bila tarikh tadi tuan-tuan, 2020. Uh, akta tersebut digunakan. 2021, penduduk tidak bersetuju mereka mengemukakan rayuan pergi ke mahkamah. Mereka mempertikaikan keabsahan penggunaan Akta Pengambilan Tanah bagi projek yang dikategorikan sebagai pembangunan komersial dan bukan pembangunan awam. Sebab Akta Pembangunan Tanah Pengambilan Tanah ini sepatutnya adalah untuk projek kalau melibatkan pembangunan awam. Kalau dia komersial, private, tak bolehlah guna akta tu, kata penduduk. Dan ini berlaku tahun bila, tuan-tuan? 2021. Siapa menteri wilayah? Anwar Musa, kemudian lepas tu beralih kepada uh, Syahidan Kasim. Tahun 2022, isu diangkat ke parlimen dan media. Beberapa wakil NGO dan aktivis sosial mula membela penduduk kampung Sungai Baru. Isu ini mendapat penilaian luas di media sosial. Kemudian pada 2023, ha, kerajaan kita Masa itu, Menteri Wilayah dan juga Menteri KPKT ketika itu menerima jaminan untuk menyemak semula proses pengambilan. Kita yang semak ni, tuan-tuan. Uh, dan Dewan Bandaraya serta Pejabat Tanah Gali yang Wilayah Persekutuan diarahkan untuk menangguhkan tindakan perubahan dan pengusiran sementara siasatan dilakukan. Saya tanya, tuan-tuan. Siapakah yang memberi kebenaran untuk menggunakan akta untuk menggunakan akta bagi mengambil alih tanah di kampung Sungai Baru. Tahun 2020. Siapakah yang menangguhkan supaya penerobohan dan pengusiran dilakukan sementara sesatan tahun 2023? Kan? Ha. Jadi, kenapa isu utamanya adalah pampasan rendah? Dia orang dibagi serendah 200 hingga 300 ribu berbanding dengan harga pasaran rumah teres dia ada turun aja 700 ribu hingga 1 juta dan juga tiada jaminan unit gantian atau lokasi baru pengguna akta pengguna tanah sepatutnya untuk projek awam bukannya untuk komersial swasta siapa yang buat komersial swasta ni tuan-tuan itu soalan saya tiba-tiba geng-geng terpaling 23 orang ahli parlimen uh, apa orang kata pembangkang ni oh saya keliru kenapa benda ni berlaku saya keliru bagaimana kerajaan sekarang ini tidak bertanggungjawab Eh, saya keliru. Kamu keliru tau. Sebab pada masa itu, kamu punya kerajaan. Kamu punya menteri. Dan akta itu tak boleh guna sewenang-wenangnya melainkan melalui kamu sebagai persetujuan kamu. Saya keliru. Kamu keliru. Oi. <s ancestors> Wah, hebat kamu eh. Jadi hero pula sekarang. Eh. Hero-nya adalah kerajaan madani. Kita menghentikan apa pejabat galian eh, da wilayah untuk nak mengusir untuk nak merobohkan kawasan Sungai Baru sehingga kita siasat semula. Kita yang hentikan tahun 2023. Kamu keliru ke? Saya keliru. Kenapa kamu keliru Hamzah? Sekarang ni tiba-tiba nak jadi hero. Betul lah apa kata Tuan Ibrahim Tuan Man tadi. Sepatutnya kita kena tanyalah menteri pada waktu itu lah apa yang berlaku. 2019 rundingan dibuat. Yang berlaku pengambilan diguna, dipaksa gitu tahun 2020 tuan-tuan. Pada masa itu siapa menteri wilayah? Siapa menteri wilayah? Kan? Ha, kita kena tengok siapa menteri wilayah. Right, ni ada satu berita Okay. Right? Kita tengok berita ni. Pengambilan tanah Sungai Baru Kampung Baru diteruskan. Siapa kata? PPTWG Okay. Uh, uh, Pejabat Tanah dan juga Galian Wilayah Persekutuan diteruskan. Bila tuan-tuan? Tarikh ni. Tarikh ni bila? 27 hari bulan Jun. 27 hari bulan Jun, 2022. Ini tarikh 27 Jun, 2022. Tuan-tuan boleh tengok sendiri tarikh ni. Dia diteruskan. So, bila dia kata diteruskan, saya baca dekat sini. Wow, dia tak nampak sangat, tetapi pejabat pengarah, ta, uh, pengarah tanah dan galian wilayah persekutuan bersetuju pengambilan tanah bagi pembangunan semula kampung baru uh, kampung sungai baru, kampung baru di sini diteruskan kerana proses tersebut dilaksanakan dengan sempurna dan majoriti penduduk telah bersetuju, ini adalah berita tahun Jun 2022 okay? tahun 2022 malah kalau kita nak tengok tahun 2025 Khalid Samad sendiri kata akta pengambilan tanah jadikan pemilik sah seperti setinggan kan kan penggunaan tanah pengambil, akta pengambilan tanah dalam uh, dalam isu pembangunan kampung Sungai Baru menyebabkan pemilik sah tanah kini dianggap sebagai setinggan bekas menteri wilayah persekutuan Khalid Samad tindakan itu dilaksanakan semasa pentadbiran Tan Sri Anwar Musa dan Syahidan Kassim sebagai menteri wilayah persekutuan Walaupun sebelum itu proses perbincangan secara persetujuan bersama telah dilaksanakan. Tahun 2019 benda ni perbincangan itu berlaku. Khalid Samad kerajaan Perkatan Harapan pada waktu itu, tak pernah guna akta. Ha, tak pernah guna akta pengambilan tanah 1960, tak pernah. Masuk 2020 Anwar Musa lah yang menggunakan akta pengambilan tanah sehingga orang kampung Sungai Baru yang sah Memiliki tempat tersebut ha? Memiliki tempat tersebut Kita kata Akhirnya Apa yang berlaku Hampir Bukan hampir Dah jadi setinggan dah pun Dah pun menjadi setinggan So akhirnya tonton, Kita kena tanya soalan Kita kena tanya soalan Terutama kepada Rafidah Ibrahim Ni Rafidah Ibrahim ni Saya nak tanya Saya minta Rafidah Ibrahim Tolong komen lah Kalau dia tengok live saya Ataupun siapa-siapa Boleh forward pada dia dia nak marah siapa? Kenapa masa ni dia tersenyum, dia tengok pembangkang datang? Kenapa dia tak marah dan maki pembangkang? Kerana Rafidah, saya nak bagi tahu pada Cik Rafidah kita, Cik ke Puan? Puan lah kot. Puan Rafidah kita, yang ambil tanah kamu tu, yang menyebabkan tanah kamu tu, yang menjadikan kamu tu seperti setinggan di kampung kamu sendiri, ni mamat kat sebelah yang dok senyum, yang tersengih tu. Itulah orang dia. Bukanlah Tuan Ibrahim Tuan Wan Perseh Tetapi kerajaan dia Masa tu dia kan menteri Menteri apa? Menteri alam sekitar Dia duduk dalam kabinet Itulah orangnya Rafidah Kamu salah tembak Bukan kerajaan sekarang ni Kerajaan sekarang ni Kerajaan sekarang ni Tolong kamu Pada 2023 2023 kerajaan sekarang Hentikan Perobohan dan pengusiran Penduduk kampung Sungai Baru supaya pending investigation. Kerajaan sekarang yang hentikan. Siapa yang nak robohkan tu kerajaan yang pembangkang yang datang 23 orang, yang senyum, yang kamu senyum, yang kamu sambut tu, itulah yang nak merobohkan rumah kamu. Lain kali, Rafida, sejarah belajar. Belajar sejarah, kaji. Kalau kampung kamu sendiri, kamu tak boleh nak kaji, tak payah cerita bab lain lah. Teruklah kalau sangat kampung ni. Kan? Ha, teruk sangat Kamu ini saya kata Okay habis Belum habis lagi uh, Alright Pemuda DAP nobatkan Pak Teh PAS sebagai Ratu Fitnah. Bukan Raja Fitnah, Ratu Fitnah. <laughs> Kemudian pemuda, ketua pemuda DAP, DAPSI Si uh, Wu Kah Leong menggesa ketua pembangkang Perak agar bermuhasabah dan menilai semula tindakannya. Gesaan ini dibuat setelah Razman yang dikatakan direhatkan sebagai pesuruhjaya PAS, eh, Perak, PAS Perak memuat naik video yang dilemparkan pelbagai tuduhan terhadap DAP. Tuduhan itu termasuk dakwaan DAP mengamalkan prinsip pembentangan dan perlembagaan dan menyokong komunisme. Apabila parti sendiri pun dah hentikan lawan jawab.